Indonesia. Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like, dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Salam sejahtera, berita seterusnya dipetik daripada sabahpost.net. Baki KWSP bawa RM 10,000, Melayu paling ramai. Kaum Melayu dan Bumi Putra adalah pencarum paling ramai mempunyai baki simpanan kurang daripada RM 10,000 ringgit berbanding pencarum berbangsa lain. Mendedahkan kepada Mingguan Malaysia, Ketua Pegawai Strategi Kumpulan Wang Simpanan Pekerja, Nur Hisham Husin berkata, nisbah pencarum Melayu mewakili 74% daripada 5.9 juta pencarum yang baki simpanan kurang RM 10,000 ringgit. Menurut beliau, bagi pencarum KWSP berbangsa Cina, sebanyak 13% memiliki baki simpanan kurang RM 10,000 ringgit, manakala pencarum India pula sebanyak 7%. Daripada angka tersebut, beliau menjelaskan secara keseluruhan 46% daripada ahli KWSP, yaitu seramai 5.9 juta pencarum, memiliki baki simpanan kurang RM 10,000 ringgit setakat 30 September lalu. Ini menunjukkan simpanan persaraan ahli tidak cukup sekiranya mereka tidak simpan atau sumber pendapatan lain, majoriti ahli berkenaan tidak mampu membiayai sara hidup pada usia tua. Berbanding dengan situasi 20 hingga 30 tahun dahulu, profil keluarga pada masa kini juga menunjukkan saiz yang kecil dengan bilangan anak yang tidak ramai. Bagi keluarga yang mempunyai anak yang tidak ramai, beban untuk menjaga ibu bapa mereka pada usia tua akan bertambah, katanya kepada Mingguan Malaysia. Sekian, salam sejahtera, kita jumpa lagi, bye-bye.